Pembacaan firman Tuhan hari ini diambil dari 1 Yohanes pasal 4 ayat 13 hingga 18. Demikianlah kita ketahui bahwa kita tetap berada di dalam Allah dan Dia di dalam kita. Ia telah mengurniakan kita mendapat bahagian dalam roh-Nya. Dan kami telah melihat dan bersaksi bahwa Bapa telah mengutus anaknya menjadi juru selamat dunia. Barang siapa mengaku bahwa Yesus adalah anak Allah, Allah tetap berada di dalam dia dan dia di dalam Allah. Kita telah mengenal dan telah percaya akan kasih Allah kepada kita. Allah adalah kasih, dan barang siapa tetap berada di dalam kasih, ia tetap berada di dalam Allah, dan Allah di dalam dia. Dalam hal inilah kasih Allah sempurna di dalam kita, yaitu kalau kita mempunyai keberanian percaya pada hari penghakiman, karena sama seperti Dia, kita juga ada di dalam dunia ini. Di dalam kasih tidak ada ketakutan. Kasih yang sempurna melenyapkan ketakutan, sebab ketakutan mengandung hukuman, dan barang siapa takut, ia tidak sempurna di dalam kasih. Demikianlah firman Tuhan. Syukur kepada Allah. Shalom, selamat pagi. Pagi ini kita akan berkongsi dari firman Tuhan sempena dengan Hari Papa. Dan pada pagi ini kita akan berkongsi tentang 3 karakter ataupun 3 sifat Papa Syurgawi dan bagaimana ia akan memimpin kita sebagai Papa di dunia ini. Sebelum kita meneruskan, biarlah kita berdoa dulu. Bapa Tuhan, kami bersyukur kerana Engkau adalah Tuhan yang mengasihi kami semua. Biarlah pada pagi ini Engkau sendiri yang akan berfirman dan biarlah firman-Mu menggerakkan hati kami. Khususnya kami berdoa agar Engkau akan berfirman kepada semua papa yang ada di dalam kebaktian ini pada pagi ini. Biarlah perkataan yang keluar dari mulut hamba-Mu dan juga renungan hati kami bersama akan memuliakan nama-Mu yang besar itu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Pagi ini kita mau memulakan dengan karakter yang pertama yang kami mau kongsi ialah tentang Papa Syurgawi adalah Papa yang kekal. Mazmur 100 ayat yang kelima. Mazmur 100 ayat yang kelima berkata, sebab Tuhan itu baik, kasih setianya untuk selama-lamanya, dan kesetiaannya tetap turun-temurun. Ini adalah salah satu karakter yang paling penting bagi Tuhan, yaitu Tuhan itu adalah Tuhan yang kekal. Tuhan itu selama-lamanya. Tetapi kenyataannya yang penting bagi kita sebagai papa dalam dunia ini adalah kita adalah papa di dunia ini yang tidak kekal. Artinya kita tidak akan ada di sini untuk selama-lamanya. Kita dalam masa ini semua orang dalam perjalanan sebagai papa dalam peringkat dan jarak yang berlainan. Ada yang sudah mungkin umur 80 tahun. Ada yang baru 20-an tahun sebagai papa. Jadi kita semua mempunyai pengalaman yang berlainan dan kita mempunyai pengalaman tentang diri kita sebagai papa yang berlainan dan juga pengalaman kita dengan papa kita juga berlainan. Apa yang penting ialah sebab kita sedar kita adalah papa dalam dunia ini tidak mempunyai sifat untuk selama-lamanya. Apakah yang harus kita ingat? Saya mau mencadangkan bahawa kita perlu menghargai pertamanya, menghargai peranan kita sebagai papa. Sebagai papa dalam dunia ini, kita mesti ambil waktu untuk menghargai setiap waktu kita adalah papa dalam dunia ini. Sebab kita tidak tahu bila kita tidak akan menjadi papa dalam dunia ini. Mungkin ada yang papa yang masih muda mempunyai anak-anak yang masih di sekolah. Kadang-kala kita bertanya kepada diri kita, sampai bila ini masih mau mengasuh anak-anak kecil seperti begitu? Sampai bila masih mau jaga anak yang kecil? Kadang-kala kita tidak mempunyai kesukacitaan dalam hati kita sebab kita tidak menghargai
waktu yang diberikan oleh Bapa kita di syurga. Kita perlu mempelajari bahawa kita perlu hargai peranan kita sebagai Bapa. Janganlah fikir kita akan hanya relax, kata orang, dan menghargai waktu kita sudah tua. Sebab kita tidak tahu sama ada kita akan jadi tua ke tidak. Maka kita mesti menghargai peranan kita sebagai Bapa setiap waktu. Yang kedua ialah kita mesti menghargai Bapa kita sendiri. Kita mesti menghargai mereka. Kadang-kala ada yang di antara kita yang mungkin mempunyai masalah berhubungan dengan Bapa sendiri. Kadang-kala ada yang di antara kita yang mempunyai kebencian dalam hati. Setiap kali berfikir tentang Bapa sendiri, begitu marah sekali. Mungkin adalah sesuatu yang telah dilakukan oleh Bapa kita, membuatkan kita luka dalam hati kita. Sebab kita salah dikasihi dan juga diampuni oleh Tuhan, kita perlu juga dalam hidup kita menghargai Bapa kita. Tidak kiralah apa yang telah berlaku, kita mesti meminta Tuhan supaya memberikan kita hati yang boleh menghargai Bapa kita. Kalau ada di antara kita yang sudah lama tidak menghubungi Bapa kita, saya mau mencadangkan selepas kebaktian ini, hubungilah Bapa kita. Kirimlah WhatsApp kepada dia. Ucapkan selamat hari Bapa. Kalau ada yang lama tidak bercakap dengan Bapa, bagus selepas kebaktian ini, telefonlah mereka dan ucapkanlah selamat hari Bapa ini. Yang ketiga, kita perlu menghargai memori kita ataupun peringatan kita tentang Bapa kita yang ada di dunia ini. Kadang-kala kita mempunyai pengalaman dan juga jangka masa yang berlainan. Bapa saya sendiri meninggal waktu saya berumur 12 tahun. Sebenarnya saya tidak mempunyai begitu banyak memori tentang bapa saya sendiri. Tetapi saya bersyukur kepada Tuhan. Kerana Tuhan akan kadang-kala membawa kembali ke dalam memori saya tentang bapa saya. Apa yang dia lakukan dengan saya waktu saya masih kecil sebelum dia meninggal. Saya percaya ini adalah sesuatu yang amat penting. Kerana bapa itu adalah yang diberikan oleh Tuhan dalam hidup kita. Saya tahu dalam musim penyakit ini, ada juga yang di antara kita yang kehilangan bapa mereka. Saya mau menggalakkan kita supaya mengingati memori yang manis dengan bapa kita. Supaya jiwa kita diangkat oleh Tuhan. That we are uplifted because we remember our Father in His good day. Jadi kita perlu ingat, bila kita menghargai dan juga menghargai memori dengan bapa kita, maka yang memberikan galakan kepada kita. Ini bukan saja kepada mereka yang sudah meninggal, tetapi juga bapa yang masih berada bersama dengan kita. Kita perlu mengingati apa yang mereka buat dan juga memori manis yang mereka berikan kepada kita. Supaya jiwa kita diangkatkan. Supaya jiwa kita lifted up. Dan perkara yang seterusnya tentang Bapa Syurgawi adalah Bapa yang kekal ni adalah apakah hal yang boleh kita buat yang terdekat dengan kekekalan ini ataupun untuk selama-lama ni sebagai Bapa dalam dunia ini. Saya ingin mencanangkan bahawa hal yang terdekat dengan kekekalan ini adalah bila sebagai Bapa di dunia ini kita meneruskan warisan rohani. Warisan rohani yang kita ada. Di dalam Kejadian pasal 24 ayat yang pertama sehinggalah ayat yang ke-8 dan seterusnya. Apa yang berlaku ialah Abraham sampai ke fasa yang ke-24 di Kejadian, dia sudah tua dan dia tahu dia akan mati. Dan dia memanggil orang kajingnya, hambanya, dan dia memberitahu orang kajingnya supaya mencari istri untuk anaknya
Ishak. Istri yang akan setia kepada Tuhan dan istri yang akan menolong Ishak untuk meneruskan warisan rohani mereka. Jadi sebab Abraham sedar bahwa bila dia dipanggil keluar daripada kampung halamannya, dia dipanggil oleh Tuhan untuk menerima satu pekat. Bukan saja pekat secara duniawi, tetapi pekat rohani yang telah diberikan oleh Tuhan kepada dia. Maka dia mau supaya anaknya, Ishak, selepas kahwin masih memiliki dan mewarisi apa yang telah Tuhan berikan kepada dia. Dalam hidup kita, janganlah kita fikir, wah, tunggulah nanti anak saya besar, barulah saya carikan istri supaya dia mewarisi kerohanian kita. Itu bukan maksudnya. Maksudnya di sini ialah dalam hidup kita sebagai bapa dalam dunia ini, kita mesti memberikan kerohanian kita supaya anak kita mewarisi kerohanian kita. Apa yang boleh kita lakukan? Contohnya, yang salah satu contoh ialah bila anak-anak kita masih kecil, bila kita sebagai bapa memberikan katakanlah pembunuhan ya di dalam kebaktian, kita perlu tunjukkan kepada anak kita katakanlah RM20 kah, RM10 kah, RM50 kah. Tapi yang penting ialah mereka nampak apa yang kita buat. Kerana itu akan meneruskan ataupun mereka akan mewarisi kerohanian kita melalui kelakuan rohani kita. Bila kita berdoa sebagai bapa, sangat penting janganlah kita tutup pintu bilik supaya anak tidak nampak kita berdoa. Kita perlu supaya anak-anak kita nampak kita berdoa supaya mereka mewarisi kerohanian kita. Inilah yang boleh kita kekalkan dalam keluarga dan juga generasi yang akan datang nanti. Dan karakter yang kedua ialah Bapa Syurgawi adalah sempurna. Di dalam Matius pasal yang ke-5, Yesus mengatakan, dia berkata dalam ayat yang ke-48, Matius pasal ke-5 ayat 48, Yesus berkata, kerana itu haruslah kamu sempurna sama seperti Bapamu yang di syurga adalah sempurna. Tapi kenyataannya kita tahu kesemua bapa dalam dunia ini bukanlah orang yang sempurna. Kita mempunyai bapa yang berbagai ragam. Ada yang tinggi, ada yang gemuk, ada yang kurus, ada yang pendek, ada yang suka marah, ada yang beramah. Ada yang mempunyai karakter yang bagus, ada yang mempunyai karakter yang kurang baik. Ini adalah kenyataannya. Kita sebagai bapa dalam dunia ini, sebenarnya kita bukanlah bapa yang sempurna. Di dalam Hakim pasal yang ke-6, Hakim-Hakim pasal yang ke-6, Tuhan mau memanggil Gideon untuk mengalahkan musuh Tuhan, iaitu kaum Midian. Jadi bila malaikat berjumpa dengan Gideon, sebenarnya Gideon sedang sembunyikan dirinya. Tapi Tuhan mau gunakan dia untuk mengalahkan musuh Tuhan. Selepas malaikat memberitahu Gideon bahwa Tuhan mau menggunakan dia, apa yang menarik perhatian kita ialah dalam ayat yang ke-13 ini. Gideon berkata kepada malaikat itu. Dia kata, Gideon kepada malaikat, Tuhanku, jika Tuhan menyertai kami, mengapa semuanya ini menimpa kami? Di manakah segala perbuatannya yang ajaib yang diceritakan oleh nenek moyang yang kami kepada kami? Ketika mereka berkata, bukankah Tuhan telah menuntun kita keluar daripada Mesir? Ini sebenarnya menunjukkan sungguh pun Tuhan mau Gideon melayani dia. Tetapi Gideon
menafaskan keraguannya terhadap Tuhan. Apakah pelajaran bagi kita? Pelajaran bagi kita ialah sungguh pun kita adalah papa yang tidak sempurna. Kita semua papa dalam dunia ini mempunyai kelemahan yang macam-macam. Tetapi yang penting ialah bila kita sanggup membawa kelemahan kita ke depan Tuhan, Tuhan akan menggunakan kita. Gideon dalam keadaannya, bila malaikat kata Tuhan menggunakan dia, dia kata, "Di mana kau Tuhan? Macam-macam kau buat, bukan kau tolong kami." Dalam bahasa kita lah. Mungkin dalam keadaan kita sekarang, kita juga kadang-kala berasa dalam hati kita, bertanya kepada Tuhan, Tuhan sampai bilakah keadaan yang kita mengalami ini akan henti? Saya ingin mencanangkan sebenarnya permulaan bagi kita dalam keadaan yang tidak sempurna ini adalah kesanggupan kita untuk mengakui keraguan kita dan juga kelemahan kita di depan dan juga di hadirat Tuhan. Kerana walaupun kita lemah, Tuhan sanggup menggunakan kita untuk melayani Dia. Kalau kita sanggup mengakui kelemahan kita. Maka kita perlu dan juga ingin mengakui kelemahan kita kepada Tuhan, supaya iman kita akan mendapat a push, ataupun iman kita boleh ditolong oleh Tuhan dan Roh Kudus boleh menggerakkan iman kita. Karakter yang ketiga yang kita ingin berkongsi pada pagi ini adalah Bapa Syurgawi itu adalah kasih. Sebenarnya apa yang dimaksudkan oleh kasih ini sebagai Bapa di dunia ini? Kadang-kala kita sebagai Bapa dalam dunia ini, kita fikir mengasihi itu adalah kerja, mendapat gaji, mendapat duit, beli, membayar yuran sekolah, membeli barang untuk anak dan sebagainya. Seperti tidak henti-henti. Adakah kasih itu semata-mata itu yang boleh Papa tunjukkan? Saya ingin menjarangkan bahawa kita perlu belajar bagaimana kita boleh menurunkan beban kasih yang sedemikian. Kerana kasih yang sebenar hanya boleh dicari dan didapat dalam Tuhan. Dalam 1 Yohanes pasal yang keempat ayat 16, Yohanes menulis, dia berkata, kita telah mengenal dan telah percaya akan kasih Allah di dalam Dia. Dia tetap berada di dalam Allah dan Allah di dalam Dia. Ayat ini mengingatkan kita bahawa kita perlu percaya kepada kasih Allah. Apakah kasih Allah dalam konteks ini? Kasih Allah adalah Yesus, fahaman dan percaya kepada Yesus Kristus yang mati di kayu salib untuk dosa kita. Kerana itulah yang dilakukan oleh Tuhan bagi demi dosa kita. Maka bila dia mengatakan percaya, mengenal dan telah percaya akan kasih Allah kepada kita, sebenarnya penulis yaitu Yohanes sebenarnya adalah menekan bahawa setiap kita, permulaan kasih kita mesti berdasarkan kepercayaan kita kepada kasih Tuhan di dalam Yesus Kristus. Ataupun dalam bahasa Inggris, yaitu yang mengatakan to rely on the love of God through Jesus Christ. Yaitu percaya, yaitu bergantung kepada Yesus Kristus untuk kasih Tuhan. Kerana dalam ayat ke-19, Yohanes mengatakan, dia kata dalam ayat ke-19, kita mengasihi kerana Allah lebih dahulu mengasihi kita. Ini sebenarnya ayat yang mengingatkan kita semua bahawa kita hanya boleh mengasihi orang lain ataupun anak-anak kita sendiri bila kita mempunyai dasar yang mengasihi Tuhan
dengan mempercayai Yesus Kristus. Kalau tidak, kita akan mengasihi dengan beban yang begitu berat sehingga kita selalu tertanya-tanya, sampai bilakah ini akan berakhir? Kita belum mengasihi dengan kuasa dan kasih Tuhan. Saya tidak ingin berpanjang lebar pada pagi ini. Saya akan berakhir dengan ucapan selamat Hari Papa kepada semua Papa yang mengikuti kebaktian ini. Tetapi sebelum saya mengakhiri, saya ingin berdoa bagi kita, Papa-Papa yang di antara kita yang belum mengenal Yesus Kristus. Kalau kita belum mengenal Yesus Kristus, saya ingin memberikan kalakan supaya kita membuat keputusan untuk menerimanya pada pagi ini. Kalau kita ingin, biarlah kita mengikut saya bila saya berdoa. Bapa Tuhan, kami bersyukur kerana Engkau adalah Tuhan. Kami bersyukur kerana Engkau memberikan kasih Yesus Kristus kepada kami. Kami berdoa agar Engkau akan menerima pengakuan kami. Biarlah Engkau akan memberikan kasih Yesus dalam hidup kami. Biarlah Yesus yang memimpin kami dalam setiap waktu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Kalau saudara ada berdoa, mengikuti doa tadi, kami ingin menggalakkan kita untuk menghubungi pihak gereja melalui laman web yang ada dan juga menghubungi pihak gereja supaya kita boleh memberikan kalakan yang boleh memberikan pertolongan kepada kita. Tuhan berkati.